lain kan? Ya. Yeah. Cantik lah. Okay, control C. Control C. Select control C, masuk. Control V. Alright. Cantik. Okay, tak tengah-tengah bagi elok. Tak tengah-tengah bagi elok. Okay. Okay, done. Okay, sekarang yang nak gerak hanyalah biru, betul? Biru tu nak gerak kan? Okay, kita tak boleh buat grafik. Betul, sorry. Sebabnya grafik dia kena main dengan frame kat depan. Jadi kita kena buat movie clip juga. Okay, so klik pada background biru. Klik sahaja. Klik sahaja. Okay, convert to symbol, movie clip. Convert to symbol, movie clip. Namakan dia Awan. Awan. Awan 2. Sebab tadi awak dah tak tahu. Awan 2. So, Kejap, Syana random tak boleh belanja. Oh, saya fikir nasi sedap. Apa dia? Tak, Syana dia kat sini. Dah. Awal. Oh, ya, dah. Okay, so layer awan tu dia dekat bawah. Kenapa kat bawah? Kenapa dia bertindih di situ? Tak tahu. Tak tahu ni. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Tak tahu dah tahu mana ni. Sat layer tu kan baru di hadapan tu. Okay, tak apa. Right. Dari tiga dah kat atas lah. Kenapa ni? Okay, right click bring to back. Bring to back? Bring to back? Right click. Dia punya... Oh, sayang lagi. Click kat background biru tu. Send to back. Sekejap. Tak send pun? Sekejap. Awak klik dekat mana dia? Dia biru tu dekat awan kan? Dia tak ada sibuk tu layer. Apa ni minum? Okay, sekarang awak klik dekat background biru tu. Dah jadi simbol kan? Klik background biru. Okay, awak dah klik tu simbol tak lagi? Okay, movie clip kan? Okay, sekarang right click. Distribute to layer. Okay. Awan yang bawah tu buang. Layer awan bawah tu. Layer. Tu buang. Tu layer tu kosong. Tadi. Kan dah jadi. Okay, sekarang awak nak jadikan tiga makhluk tu kat depan tu sebagai button, betul? Betul. Okay, klik pada makhluk yang pertama. Convert to symbol. Makhluk apa awak sebut tu? Awak klik tu. Horse. Okay, horse. Okay. Button. Button. Sekejap. Horse one. Okay. Host one tu pun host one. Okay, right click. Arrange to back. Arrange to back. Set mana? Tu send tu arrange to back balik ah. Nak senang cerita kan awak kan? Nak senang cerita. Send tu awak pergi jadikan dia layer lain. Layer lain eh? Padam. Distribute to layer. Distribute to layer. Klik send tu. Distribute to layer. Distribute to layer tu maksudnya buat dia pergi layer lain lah. Yes, yeah, senang. Habis cerita. Tak kacau dah awak punya tu. Macam tu. Okay. Okay, tu makhluk yang kedua.
Huruf kedua. Mana, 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 mana? Sekejap, sekejap, sekejap. Eh, apa dia ni? Simbol. Zebra. Button, okay. Okay. Ha, dia ke depan. Send to back. Cuba tu simbol. Nanti dia pun semua tu kat depan kan? Awak kena send to back balik eh. Okay. Ha, dia. Okay. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap. Masuk balik kandang. Ha, so dia masuk balik kandang. Okay, good. Masuk balik kandang. Okay, dah. Ni so, masuk last sekali eh. Tak buat lagi. Kucing ke apa? Ha? Apa dia tu? Tu binatang last sekali tu. Kucing tu tak ada, tak ada, tak, tak ada apa-apa tu. Oh, tiga ekor tu je lah. Ha, kucing tu cikgu. Okay, cikgu. Ha, biarkan cikgu di situ. Okay, sekarang ada tiga makhluk tu adalah sebagai button awak kan? Okay. Nampak tak? Sekarang you dah ada layer dia. Lepas tu ada layer empat tadi sebagai apa? Layer empat tu? Tanah kan? Sand kan? Ya. Namakan dia sand. Baru senang nanti kita nak tengok. Okay. Okay, so kat situ barulah you jadikan dia button. Okay, klik satu-satu. Klik horse, jadikan dia button. Double click horse. Buat button. Dia nak jadi apa? Mungkin dekat over tu. Dekat over. Pergi ke over. Okay, mungkin horse tu tercongek sikit ke? Sekejap, apa ni? Dekat over. Tercongek sikit je. Sikit je tercongek dia. Apa pusing macam tu. Apa pusing. Okay, okay. Macam tu. Jangan banyak sangat. Sikit je, okey dah. Okey dah, dah. Okey, pergi dekat scene 1. Scene 5 balik. Scene 5 balik. Bukan situ sayang, you double click je. Okey, test scene. Test scene eh. Test scene. Dia gerak. pergi. Cuba mouse tu pergi keluar jap. Keluar jap. Okey, tu. Kan? Cuma kita tak bagi link je lah lagi dekat link horse awak. Okay, tutup balik. Tutup balik, tutup balik. Okay, sekarang kita nak gerakkan awan. Double click awan. Pergi kat 200. Pergi kat 200. Macam tu. Kena baik semua. Okay, awan gerak ke kanan. Ke kanan ke kiri, suka hati. Okay, sikit je. Okay, dah. Lepas tu jadikan dia sebagai. Okay. So pergi cinema. Okay. Test scene. Test. Gerak beda. Gerak juga benda beda. tu kena jadi? Jadi. Okay, contohlah. Dekat tiba-tiba awak pergi dekat mouse dekat horse tu kan? Dia sebut mouse tu pergi dekat over. Dia sebut horse ataupun dia klik horse. Awak double click. Okay. Awak ambil layer, insert layer lagi satu dekat dalam ni. Alright. Okay, namakan layer 2 sound. Okay, so pergi dekat down. Down. Okay. Insert keyframe. Tu insert keyframe. Dekat layer 2, layer 1 tu pun insert dekat down. Okay. Okay, so nanti dekat down bahagian sound, you masukkanlah sound horse. Ada tak sound horse? Tak ada. Letak je mana-mana. Letak dulu mana-mana. Okay, letak dulu. Okay. Pergi balik dekat C5, test scene. C5. Test scene. Mana-mana. Test scene. Okay. Klik. Jadi. Faham? Faham. Gitu je. Tapi better you cari. Bila dia klik dekat horse, bunyi horse. Betul dia bunyi kuda tu. Terus macam tu ke apa ke. Ulang lah. Okay. So, apa yang semua kena faham, termasuk dengan Syafiqah, dengan yang lain dekat sini. Kalau you nak buat apa-apa, you tak boleh groupkan semua. Maksudnya, you kena dah, banyak tak hari tu kita nak buat looping background. Kita letak awan lain, kereta lain, pokok lain. Betul tak? Sama lah konsep dia. Ini. Sama. Faham? Okay. Clear?
Clear macam. Ada apa lagi persoalan? Kuda ni nak buat dia ke sini macam tadi jugalah. Okey, okey. Sekarang ni pergi dekat si lima. Klik dekat kuda. Kod kuda. snippet. Kod snippet. Go ni. Ha, scene and play. Okey. Okey, dekat scene tu letak horse. Horse awak, scene horse awak huruf besar kan? Horse. H-O-R-S-E. Okey, tu tau. Control, enter. Tak ada test scene. Test scene dia takkan pergi. Dia kena control, enter. Oh, test scene tu untuk satu scene. Oh, semua. Oh. Test scene hanya scene tu saja. Walaupun button tak ada pergi. Okey, intro. Okey, introduction. Okey, next. Oh, next. Tekan enter je. Tekan enter. Oh, oh. Nah, tekan lagi enter. Sampai dekat. Okey. Eh, back, back. Back, back. Kenapa video? Right click. Right click, right click, right click, right click. Rewind, rewind, rewind. Allah, tak apalah. Masuk. Jodoh slow lawak ah. Enter. Yeah. Enter. Enter. Okay, ah. Eh, ini eh? Bukan. Ha, ini ramai-ramai. Ha, enter lagi sekali. Kat mana? Mana yang ramai-ramai tu? Mana? Okay, kita pergi tengok kat scene balik. Kita tengok kat scene balik. Ni, ramai-ramai. Ramai-ramai tu scene berapa? Ramai-ramai tu scene berapa? Scene 5. Okay, cuba tengok scene 5 tu lepas scene berapa. Awak panjang, awak drag dia punya bahagian scene tu sampai ke bawah sekejap. Saya nak tengok kedudukan scene. Tadi dia scene 39. Awak kena naikkan atas lah dia dekat area mana? Dia 39 kat bawah ni tadi, saya dah drag dia naik kat atas ni. Oh, awak kita lupa satu benda. Kita tak bagi stop. Oh, yeah. Hey. Boleh. Saya pun boleh naik gila macam ni. Okay. Stop at this frame. Okay, control enter lagi sekali. Oh, aduh. Okay. Okay. Enter. Dah ada. Okay, klik horse. Yeah, jadi video. Tu, apa masalah? Dah jadi dah. Okay, faham? Dia nak melangkis lah. Dia senang je. Mungkin awak confused masa import tu. Maksudnya you all terus group sekali. Kan?